Terima kasih Tuan Speaker Saya turut ingin uh, menyertai perbahasan uh, Rang Undang-Undang Pindaan Akta Kualiti Alam Sekitar 1974 Dan uh, saya baca Tentang uh, pindaan ini Dan ditapati bahawa Telah ada uh, beberapa uh, Peningkatan Penalti minimum, maksimum Hukuman penjara mandatory uh, Antara beberapa section. Pesko pokok ni. Ya. Uh, walaupun kita tingkatkan uh, penalti tersebut dengan hukuman uh, penjara mandatory apa yang penting ialah pelaksanaan terhadap undang-undang ini saya bagi satu satu contoh Tiga bulan lalu bulan Julai telah berlaku uh, banjir di kawasan Baling uh, Kementerian Tenaga dan Sumber Asli menerbitkan laporan kajian bencana geologi banjir Puin dari 22 di Sungai Kupang Baling Kedah. Saya membangkitkan isu ini kerana terdapat pem, uh, satu clear evidence keterangan yang sangat jelas pelanggaran uh, Akta Kualiti Alam Sekitar uh, iaitu apabila EIA telah dibuat, ialah untuk penanaman uh, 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 Department of Environment Director telah menyatakan bahawa telah jelas bahawa EIA ialah untuk uh, uh, untuk menggantikan dengan Timber Latex Clone Forest Farm pada Gunung Inas, tetapi ditebang, uh, jadikan musangking, pokok-pokok musangking. Satu uh, pelanggaran terhadap uh, EIA Environment Impact and uh, Assessment Report. Dan tiga bulan selepas uh, banjir tersebut. Kita pun tidak dengar apa-apa pendakwaan di bawah Akta Kualiti Alam Sekitar tiga bulan sudah. Saya bangkitkan isu ini kerana pembalakan di Gunung Inas Paling menyebabkan banjir lumpur bukan sahaja di Sungai Sungai Hilir dari Baling sampai ke Sungai Muda yang menjadi sempadan antara Kedah dan Pulau Pinang. Akibat banjir uh, uh, puing di, di Baling tersebut, Pulau Pinang terjejas. Uh, uh, ada ratusan ribu uh, uh, penduduk uh, terpaksa uh, terputus air. Ada satu hari, ada dua hari, ada yang sangat teruk sampai enam hari. Oleh itu, apa yang berlaku uh, di Baling juga akan menjejaskan negeri Pulau Pinang. Kerana kita 90% daripada air mentah kita uh, uh, bergantung kepada tapisan uh, air dari Sungai Mudah dan tiada pendakwaan pelanggaran uh, uh, akta oh, dan tiada pendakwaan. saya minta satu status update uh, berkenaan kes ini dan uh, dan saya lihat bahawa ada ada uh, ada penalty dan uh, memperkukuhkan uh, penguntukan berkaitan pembakaran terbuka uh, dengan uh, dengan dengan uh, uh, penalty macam uh, kalau uh, section uh, 32 37 41 48A dengan denda minimum 5000 sehingga 10 juta. Dan uh, saya minta juga apakah guidance, apakah uh, rujukan kepada mahkamah dengan range yang begitu besar 5000 sampai 10 juta. Dan uh, sama ada ada panduan, uh, panduan kepada uh, pihak uh, sistem kehakiman. Kerana kalau kita lihat sebelum ini kalau berlaku seperti uh, uh, Waktu dulu Sungai Kim-Kim dilaporkan pembersihan, usaha pembersihan 64 juta Dan kalau berlaku Section 27, melepaskan minyak ke dalam perairan Malaysia, dilarang Waktu dulu ada tahun 2017, ada kes 24 juta dibelanjakan untuk membersihkan tumpahan minyak pada tahun 2017 Persoalan saya uh, ialah kalau tumpahan uh, berlaku dalam perairan Malaysia kos yang terlibat bukan sahaja usaha untuk uh, pembersihan kos yang terlibat juga terpasuk juga pampasan perlu dibuat kepada nelayan kerana hilang mata pencarian uh, kalau usaha uh, pembersihan uh, berminggu-minggu berbulan-bulan maka nelayan akan terjejas. Mata pencarian akan terjejas. Dan pampasan itu juga perlu dimasukkan dalam kiraan kos pembersihan. Begitu juga dengan hotel-hotel. Kalau tumpahan minyak di luar pantai, perayaan Malaysia menyebabkan hotel-hotel operator terpaksa tutup operasi mereka untuk berbulan-bulan kerana ada minyak di luar pantai. Dan ini juga, Uh, perlu ada satu pampasan bentuk pampasan oleh itu saya nak tanya uh, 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 bagaimana uh, dengan had 10 juta sahaja bagaimana dapat memenuhi kos-kos uh, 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 pembersihan pantai akibat tumpahan minyak dan uh, sila sila jelaskan uh, international uh, uh, treaty yang kita kita tangan, -tangan ni sama ada sama ada terdapat uh, uh, ataupun insurance antarabangsa yang yang kita telah telah, telah, telah tanda tangan tandatangan ni uh, sama ada boleh kita dapat balik supaya uh, uh, kerosakan ke atas alam sekitar. Ah, uh, yang tadi saya sungai-sungai kinkin, tepi pantai, tempahan minyak yang yang tep, yang bukan bukan untuk puluhan ribu saja, berjuta-juta, uh, berjuta-juta. Bukan saja pembersihan, tetapi uh, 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 menyebabkan uh, mata pencarian nelayan, hotel operator akan terjejas. Uh, saya, saya meminta uh, skim skema pampasan itu bagaimana uh, dari segi uh, pendendaan, uh, denda oleh mahkamah yang tidak mencukupi untuk kerja-kerja uh, uh, pembersihan dan pampasan kepada stakeholder dan uh, disebut juga uh, section uh, 34B larangan terhadap penempatan uh, peletakan buangan terjadual dan uh, seperti saya kita tahu uh, juga 10 juta dan sebenarnya kita perlu juga menumbuhkan Environment Audit Committee, Jawatan Kuasa Audit Alam Sekitar. Kerana kita lihat bahawa perkara-perkara ini boleh kita kita membuat detection dengan lebih awal. Ada syarikat yang buang begitu Yang sepatutnya diperlukan oleh undang-undang menghantar buangan terjadual ini kepada tapak-tapak pelupusan berapa keluaran dia kemudian kena hantar ke uh, berapa berapa quantity uh, uh, dia nah, tetapi apabila tidak dibuat kita boleh buat early detection. Uh, sampai sekarang kita kita tak ada satu sistem uh, uh, early detection oleh Jawatan Alam Sekitar. Uh, supaya perkara-perkara ini dapat uh, dapat di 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 dapat uh, di, di ditemui dengan lebih awal dan dapat uh, dapat di, di usahakan, uh. dan saya juga melihat kepada ada ada improvement ataupun penambahbaikan dari segi larangan atas pembakaran terbuka section 29A dengan definisi yang baru dengan dengan satu denda harian satu alukan ini kerana kita memang ada ada individu ataupun pihak-pihak peniagaan yang degil yang uh, terpaksa kita mengenakan denda harian, satu hari denda harian lima ribu ringgit. Uh, Karena uh, kalau ber, berpanjangan sejak berbulan-bulan itulah itulah perlukii dikira uh, dari segi denda harian. Dan uh, sebenarnya saya lihat akta kualiti alam sekitar yang yang dipinda ini is a long overdue. Uh, tetapi perlu ada ada perjelasan. Dan satu section lagi fasa 25 uh, yang meminda section 45. Uh, sebelum ini, uh, pegawai uh, Jabatan Alam Sekitar boleh mengeluarkan kompaun apabila terdapat kesalahan di bawah Akta Kualiti Alam Sekitar. Boleh menawarkan kompau dikeluarkan oleh pegawai Jabatan Alam Sekitar. Tetapi di bawah pindahan ini, uh, uh, semua tawaran kompaun perlu mendapat keizinan bertulis daripada pendakwa raya terlebih dahulu. Uh, itu, itu satu uh, uh, satu yang luar biasa kerana sebelum ini, pegawai JS boleh mengeluarkan compound. Uh, ada ini menambahkan birokrasi lagi. Ah uh, cadangan saya supaya bahawa uh, kita mungkin hadkan amount amount tertentu. Uh, amount amount yang kecil masih pegawai boleh uh, menawarkan kampau dengan di bawah uh, hanya amount yang besar, uh, Beratus ribu sampai juta-juta baru perlu kedurusan uh, uh, pendakwa raya. Kita tidak tidak mahu bahawa pegawai JS lambat dari segi penguatkuasaan. Lambat dari segi kerana menunggu-menunggu keizinan bertulis dari pentawar raya. Sebelum ini tawaran kempau boleh dibuat oleh pegawai JS. Dengan, dengan, dan ini ini perlu apa mendapat penjelasan daripada menteri dan saya meminta dan menteri untuk menjawab soalan yang saya terbangkitkan sekian terima kasih tuan speaker terima kasih yang rahmat bukit bendera Sebelum saya jumpa yang berhormat Padang Rengas, kemudian diikuti oleh yang berhormat Rasah. Sila yang berhormat Padang Rengas. 10 minit. Terima kasih uh...